warga muda untuk keluar mengundi? So, yang pertama ialah kita kena berikan harapan bahawa kita boleh buat satu kerajaan yang bersih, kumi semua rakyat Malaysia. Bukan hanya untuk kroni-kroni saja, tapi untuk rakyat biasa. Termasuk juga golongan muda. Selalu kita lihat dekat universiti atau mana-mana, kita hanya secara berlepaskan batuk di tangga. Tak berapa serius untuk ambil berat tentang pandangan mereka dan membolehkan mereka mengambil bahagian dalam sebarang itu apa ni keputusan. So decision making. So mereka harus ambil kira. Baru-baru ni bila itu Fahmi dia pergi universiti, dia buat kelas demokrasi, dihalang. Cuma pun disambut oleh pelajar-pelajar. Kita kena ada satu realiti mana kalau pelajar-pelajar mau, kita kena ikut pandangan mereka. Kerana mereka adalah pelapis, pemimpin pelapis. Takkan kerana ada kuasa-kuasa atas, mereka sekiranya tolak sahaja dia punya pandangan. So saya rasa itulah yang dijanjikan oleh Abah. Dia sebagai seorang bekas pemimpin pelajar yang mengambil bahagian dan pandangan masyarakat sebaling, dia tahu apakah permintaan daripada golongan muda. Okey. Okay. Oh, satu lagi soalan. Kenapa orang muda tak percayakan DAP? Ada orang cakap bila sebut je DAP, orang kata Cina. Saya rasa orang muda sekarang lain. Dimomokkan ke? Ya, tapi itu orang dimomokkan sekarang lain. Kita lihat macam kata Facebook. Ada ramai yang mempertahankan DAP dengan sendiri. Saya nak cuba contoh saja. Di mana mereka dengan sendiri pertahankan DAP daripada fitnah. Fitnah itu siapa? Fitnah itu Hadi. Ha? Dia cakap ini tidak betul. Tengok, inilah seorang gadis cerita yang betul. Dia bukan ahli mana-mana parti. Dia memang bukan ahli DAP. Tapi dia pertahankan DAP. Inilah bukti dia. Lagi satu lagi tengok. Ini lagi seorang gadis cerita pun pertahankan DAP. Sampai Mas Sabu pun jalan. Dia dapat semua ambil adik gadis-gadis macam Rara, macam Marina Ibrahim. So bila kita tunjukkan pembimbing ini, yang bimbang, yang bimbang bukan orang lain, iaitu Hadi sendiri yang bimbang. Kerana bila kita tak tampilkan calon Melayu, dia pula cakap kita anti-Melayu. Bila kita calonkan calon Melayu, dia pula cakap kita nak pergunakan Melayu. Buat pun salah, tak buat pun salah. Akhirnya semua salah DAP. Banjir pun salah DAP, hujan teruk pun salah DAP. Inilah itu apa ni, itu kiraan kolot pembimbing macam ni. Dan sepatutnya isu perkahwinan ni tak patut ada. Tak patut. Ada, kita kan? Kena pentingkan siapa yang boleh uruskan ekonomi. Kalau PAS boleh uruskan ekonomi, baik. Tapi PAS payahlah.